story telah London Network Daily Post. Mentah perlu kena berhasil ke kubur. Syak berniam penyap uhe spa ke India. Umukish ambani. Lakem yu nong tau kesiar. Tung ni sengam. Syak kem yu nong tau kesiar nama rupin mi kijing berniam. Syak uhe spa ke India umukish ambani. Yau nong tau kesiar stan penerus nam kerta. Larak syak kestadi. Na bori wali Mumbai. Hadin bu pun kol hadu kendai sin haki arkanta. Berniam ban penyap ya keying kesem bu ambani. Yau ni runar balakem no. Lapan syakum Vishnu Widhu Bhumik daka Mumbai Polis. U Vishnu Bhumik upen itu ilade kum afzal haki pun kol berngem syaka HN Reliance Foundation Hospital badan ha South Mumbai haka kasantarik ni upenaya gas ka Mumbai Polis syam media ka itu kani ka jingjia ka deha pereng kapor shipo lai pukendai minit min step bat khat ar sau minit min sengi haka kasantarik ni upenaya gas haka por benu beriu pun kol haka HN Reliance Foundation Hospital. Upun hadu kenai sin cekani ke hospital. Penmi ke jing berngam penyap syau industrialis Mukesh Ambani. Bat ya ke jing ke Sam Jong-u. Haka wei na kipun kol u Vishnu Bhumik. Upun sisya ya lede kum afzal. Bat ya tu upu ulak ban lek ke IKA haki lai kenta ban wan. Uniu beriu kedau wat ya lede kum lenok number wei. Haki kol bu pun. Haka emergency helpline number jong hospital. U Vishnu Bhumik uhe usan na Tripura. Bat ulah syong lasak ha Mumbai la Arab South Nam. Ubhomik ulong terairu ia kadukan tau kesiar ha South Mumbai. Ong ke Mumbai Polis. Ka National Investigation Agency. Bat Maharashtra ATS kila shimru ia kiditil chong ni ubriu. Ban pinsisya. Lada udon ling ni em bat kenu-kenu ke anti-social elements. La ni kiken hun. Ka jing berngam penyap syau ambani. Kawan tang ki benai hadin baka kali SUV bakit daki bom. Lalap hajan antilia. Kayeng mu ambani ha Mumbai ha ka Arab santri gubernai Februari mentau senam arajar puar kobli shibun story telah London Network Daily Post.